Kau tiba aja orang mau ke Nepal. Tuh 20 tahun. Wah jadi. Yo kayak sih tuh, abah jangan mau toilet bosnya orang ini tadi. Ada cepat, boleh dia cepat. Amin sih ya, ini. Ini udah cem. Kita udah kok cepat sak deh sampai amni. Abah. Ya, amro mana gimana, naya Anwar, Mirbai, Sandeep Bai, Antis Pachi, Ale Blog. Antes pasi, ambos ni hotel saya. Oh, itu orang aku Nobel hotel. Kita tahu mana dah yang lain. Itu orang Parpasa Road. Parpasa Road? Oh yes, Parpasa Road. Mai guys, kami jadi bela. Cepat, dua minggu dulu ya, anak baru sampai apa? Bubble panau nih. Khatra panau nih jauh jauh. Tapi, kita kaya mai deh. Muncul tu kaya. Duka, duka merah, duka. Mai leh kau jangan isak ye, kita panipuri ko kopi tu. Dami, dami. Khatra panau nih. Chow chow. Ojo jurum jurum paran dah. Kita udah kau nyesel terpakai lagi nih kau setuju nih. Pak sponsor kau. Jurum. Kaya mana kaya pasal ni noy lepas. Hamlo dai kau, hamlo dai kau pasal nanti aneh cheese pound nih ya. Yo kio tan dai yo. Nariyo. Eh, ester bed nih yo. Esko pasal yo. Dai. Ayo. 120. Yo glass ko 120. Oh. Sailun mana kau? Kami pula es yo handsome. Ita udah kau support kau stone nih ya. Azul kau garce kau nih. India. Oh, India. India sih ya, Caca Ji. Kansa Caca. Nargadi ya. Oh, lah, tige tige. Esok ni nak apa kerja ni, yar? Itu dah mai, yar. Cukup cakap kyu. Solpol handai, itu dah mai. Woi. India kat Caca Ji. Hei, Badur. Ida lah, hei. Solpol bannya binti ke uruk ke undi je, nama lo. Sathi ada. Kiran gurau thi thi bela. Udah kara ada je. Udah kara ada je. Udah kalau kara ada ya. Lah, tiga sah tiga guys. Tanya buja terus. Buja dari bo. Aina, amlo tu oil orgai bala oke. Mar dek kai. Panie, mar dek ini mana? Eh, kalau bala, kaya sa. Iya, timi lah, saudara saya, dosa ya. Timi ada balik video non sorry. Masati. Kara mai besta saya. Kira pati lah, tapi punya anak ada semua. Kira mu phone kau. Oh, dulu kau sendiri. Tahu tak? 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 Tahu Sponsor by Biva Sale, okay? Biva Sale. Lot pizza. Bas. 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 Kya hai ye? Bas. Bas. Chadu ji bas. Kod di bo azur aun bago Nepal? Amro to 20 barso. Bas. What? 20 barso? Mama, mama. Kunthah mari ajar kan? Narkotia kan? Narkotia? Narkotia kan? Narkotia kan? 20 barso ta mai, eh, bed nombor 20 barso mai? Dara? Dara. Mai video mai gawat ani ani pura cuci rakyat aja guys. Kami lo, macam mana ye? Alu cah.
Bas. Yo, khai sih tuh, apa, jangan mau toilet bosnya olah nih, tay. Ada? Ya, tuh kurang sih, ma, ya. Lah. Yo, Hawaii. What? What? Boleh biar nasi em nani kalai? Kya boleh, bay? Ab, kya boleh? Kya boleh? Yo, khai sih boleh, jangan beri usul. Ada cepat aja, na? Ice pack mana bana? Ada cepat, boleh biar cepat. Cepat tu. Oh, dos, ek bite nana tu. Mama. Icha sekarang ni dia nak ya. हाम्रो होटलको अगाडि यस्तो बबाल ठेला लाग्छ यहाँ पसल 20 वर्ष पुरानो 20 वर्ष देखिको एक्सपीरियन्स है कस्तो नभन्नाको त्यही हो त्यही वाला त्यही भएको चटपट पसल हामी देख्न सक्छौ के बनाउन लाग्नु भएको त्यो पानी निम्बु पानी पुरी ए पानी पुरी यस सही पानी हामी उता खोलातिर हिँड्न जानु पर्ने हो के उता न देखाउ यो के भन्दै मान्छेले यो साढे आमा बरान लाग्यो तिमीले के गर्ने गरिब भइस यो ज्यान यस्तो भइसक्यो फेरि त्यार सुकुटे भइसक्यो तिमीहरू त्यो त सेम देखेछ त Timi rey yo chaya dekhau to? Ah, itu dekhau? Dost, Timi rey yo Tim pani kalo, chaya pani kalo. Apa yang kau cek gua rada? Nae Oh, mira tak dulu buat. Ah, bas. Ah, yes. Pani puri guam, 500 rupiah guam salah. Tang. Wait. Oh, kasih dia nombor lah. Cao cao cho là lên đấy mà.
Kati ko ba? Ail sama? Pani puri? 70. 70? 70? Sachi udai. Bab nanu nam yaar. Eso discount wala ni hamle ali ali. Ha dai. Oh, kursen tak kalah aja, dah udah kok. Esok seperti tadi, eh, open kaca. Pati bang, something. Saya dah nuduh aja. Finally, dua saya kau cepat kaya sekarang amne. Cepat kaya, apa? Dah yo kaya lah, last lah. Luka kaya dah, mal luka. Lah, lah bye bye. Ah, yes tu piro boy, ar pura pasina ini pasina, nak berapa pasin cuci sahaja miro. Lajai. Okay guys, finally amlo cepat kahne kerja ram success boy sahaja kita. Nak pasina ice sahaja kita. Lah, last piro boy ar cini anjing ber. At. Hello guys, ada kau blog ini ni. Cabi leh anda. Ada kau blog ini ni korum. Atau cepat dia blog ay. Payah dah, mana payah na. Blog error, komen korang blog kosong laksa ay guys.